Episod 3, teka nama binatang. Tapi macam biasa, kita ucapkan tahniah dulu kepada pemenang episod 2, Fazri Nia. Tahniah Fazri Nia sebab berjaya menjawab teka-teki daripada episod 2, meneka di manakah kepala Mika. Inilah jawapan daripada episod 2. Jadi dekat episod 3, mari ramai-ramai kita teka apakah nama binatang ini. Ha, dah tahu dah jawapan dia. Apa lagi? Komen-komen dekat bawah. Cuba korang teka nama binatang apa. Kepada yang berjaya menjawab soalan ini, saya akan syarat nama korang dekat episod nombor 4. Ramai-ramai guys, bantu-bantu like and share. Kita jumpa lagi di episod nombor 4. Sayonara.